Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Bahagian ke-13 menyelesaikan masalah melibatkan gabungan transformasi, bab 5 tingkatan 5. Okey, kita terus pada contoh 20 buku teks muka surat 159. Rajah di sebelah menunjukkan peta satu kawasan, kawasan berwarna merupakan habitat sekawan hidupan liar, kawasan sisi 4 ABCD, yang ini Ha, dan QRSV merupakan pondok pemerhatian aktiviti hidupan liar. Okey, yang ni sama saiz dia. Konsep transformasi digunakan untuk membina pondok pemerhatian tersebut dengan keadaan ABCD ialah imej bagi PRTU. Ha, maksudnya PRTU ini ialah objek dan ABCD ni ialah imej. Okey, di bawah gabungan transformasi UV. Di bawah gabungan transformasi UV. Perihalkan selengkapnya transformasi VU. Jadi, kita tengok di sini. Yang ini ialah objek. Yang ini ialah image. Maksudnya, kalau U ini, objek ini besar. Image ini kecil. Jadi, dia pembesaran. Pembesaran. Nampak di sini dari besar pada kecil. Dia jadi pembesaran. Okey, seterusnya dia berputar ada berputar. Okey. Jadi untuk V ini, V dia pembesaran, lepas itu dia berputar. U ini berputar. Okey jadi kita tengok penyelesaian dia. Okey, ini objek, ini image. Okey, kita tengok di situ V ialah pembesaran pada pusat 1 dengan faktor skala 1/3. Okey, tengok di sini dia dari besar jadi kecil. Okey, kita tengok yang ini 6 adalah objek. 2 unit ialah image. Ha? Jadi sini. Ha? Jadi untuk menentukan faktor skala mudah saja. Objek uh, image per objek. Jadi 2 per 6 kita dapat 1 per 3. Seterusnya pusat. Senang saja untuk kita tentukan apabila. kalau kes macam ini. Dia berkongsi bucu yang sama. Ha? Dia berkongsi bucu yang sama pada position R ini iaitu pada koordinat sifar 1. Okey, selesai V. Ha, selesai V. Okey, kita tengok U pula daripada yang sini ha, dan dia jadi ke sini. Okey, kita tengok di sini dia ialah putaran bukan pantulan. Ha, nampak kalau pantulan dia jadi ha, kita boleh identify pantulan tu macam mana. Tetapi yang ini putaran. Dan putaran ini ialah putaran ha, 90 darjah eh, ha, putaran ini 90 darjah kerana kalau 180 dia duduk kat sini position dia. Ha. Okey, yang ini putaran 90 darjah. Ini lawan arah jam maksudnya dari kiri ke kanan. Ha, lawan arah jam 90 darjah lawan arah jam. Pada pusat 3 6. Okey, pusat ini yang susah sikit kita nak cari. Okey, ah ha, jadi kita tengok ah ha, bagaimana kita nak menentukan pusat. Bagaimana kita nak cari pusat. Okey ah ah cara menentukan pusat putaran 90 darjah diberi objek dan imej kita gunakan teknik cut off. Teknik ini ialah teknik yang saya inovasikan dan telah memenangi uh, anugerah inovasi bagi peringkat negeri 9, ah, anugerah Johan dan juga anugerah emas. Okey, cara dia dia ada 5 langkah tentukan arah putaran. Kita tahu arah putaran dia lawan arah jam. Okey, ah uh, untuk mengetahui lebih lanjut, saya akan letak link pada description macam mana uh, nak menggunakan teknik ini ah uh, dengan lebih lanjut. Okey, saya tunjuk secara brief sahaja, uh, secara ringkas saja. Okey, ah uh, kita dah tahu itu lawan arah jam untuk mengetahui formula mana yang kita nak guna. Ah uh, kita nak guna yakyo ataupun koi kai. Ah uh, yakyo ataupun koi kai di mana koi kai itu untuk lawan arah jam. Okey, jadi di sini bagi kes ini lawan arah jam kita akan guna formula Koikai. Maksudnya X tolak Y per 2, X tambah Y per 2. K ini mewakili X, O ini mewakili tolak, I ini mewakili Y. Ha, bunyi dia kita pakai mnemonics. K, X, A ini tambah, I ini Y bahagi 2. Okey, tentukan translasi bucu sepadan dari objek ke image ganti dalam Persamaan cut off. Ini persamaan cut off. Okey, untuk yang ini, awak boleh pilih mana-mana bucu yang sepadan yang awak suka. Contohnya, V dengan D, dia sepadan. V dengan D, dia sepadan dengan translasi 4 sifar. Untuk contoh ini, translasi dia empat, maksudnya empat ke kanan. 1, 2, 3, 4 ke kanan. Pergerakan Y tak ada, maksudnya sifar. 4 sifar dan kita gantikan empat sifar ini ke dalam formula ini. Maksudnya, empat tolak sifar. Maksudnya, X tolak Y. Bahagi dua, empat tambah sifar bahagi dua. X tambah Y bahagi dua. Kita dapat dua dua. Ha, kita dapat dua dua. Ataupun, ha, saya nak guna QA pun boleh. QA ni sepadan. Ha, QA ni sepadan. Ha, translasi dia daripada objek. Eh, daripada objek pada image. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam ke kanan, positif enam. Dua ke atas, positif dua. Okey, enam kanan, dua atas. Jadi, enam dua. Dan gantikan juga. ah, ha, Sama ada dua lah. Awak nak pilih mana-mana bucu sepadan yang mana pun boleh. Dia tetap akan memberikan pusat putaran yang sama. Okey, jadi kita buat. Gantikan dalam ini. Enam tolak dua bahagi dua. Enam tambah dua bahagi dua saya akan dapat 2, 4. Okey, kalau saya pilih VD ni, ha, kalau saya pilih VD, saya perlu ke, perlu gerakkan 2, 2. Saya perlukan gerak 2 ke kanan, 2 ke atas. Ha, untuk langkah yang kelima tadi. Okey, daripada V ya, daripada V, 2 ke kanan, 1, 2 dan 2 ke atas, 1, 2. Ha, saya akan dapat pusat putaran di sini. Dengan koordinat 3, 6. Ha, itu kalau saya pilih VD. Kalau saya pilih QA tadi, dia bergerak 2, 4. 2 ke kanan, 4 ke atas. Jadi daripada Q, 2 ke kanan, 1, 2, 4 ke atas. 1, 2, 3, 4. Dia masih lagi memberikan tempat yang sama, pusat putaran itu. Jadi mana-mana titik pun awak boleh pilih. Mana-mana titik pun awak boleh pilih. Jadi ini kelebihan teknik cut off ini. Tanpa perlu melukis. Okey, jadi kita tengok sini. Dia punya pembesaran faktor skala 1 per 3 pada pusat R. Lepas itu, dia berputar 90 darjah lawan arah jam pada pusat 3, 6. Berputar 90 darjah pada pusat, lawan arah jam pada pusat 3, 6. Okey, jadi itu bagaimana kita nak memerihalkan transformasi UV. Okey, next soalan B. Diberi luas pondok pemerhatian ABCD ialah 4.5 meter persegi. Hitung luas dalam meter persegi kawasan berwarna. Okey, nak kira kawasan berwarna ini, kita tahu luas imej sama dengan K kuasa 2 didarabkan dengan luas objek. Ah, Luas imej sama dengan K kuasa 2 didarabkan dengan luas objek. Jadi luas ABCD sama dengan K kuasa 2 didarabkan dengan luas yang besar ni. Ha, jadi kita tahu eh, luas pondok ABCD ni ialah 4.5. Jadi kita gantikan K kita tahu 1 per 3 kuasa 2. Okay, 1 per 3 kuasa 2 kita uh, habiskan uh, dia punya kurungan ni kita akan dapat 1 per 9. Untuk cari PRTU ini 9 darab jadi macam ni kita dapat 40.5. Okey, ni yang besar. Ah yang ni yang besar. Jadi dia nak kawasan yang berwarna saja. Jadi kita kena tolak yang tidak berwarna ini. Di mana saiz ataupun luas yang ini adalah sama dengan luas imej di sini. Jadi hasil dia kawasan berwarna ini kita tolak sajalah dengan 4.5. Jadi, kita akan dapat 36 meter persegi untuk kawasan yang berwarna ini. Okey, sekian dahulu untuk bahagian ini. Diharap awak dapat manfaat daripada bahagian ini. Jika awak nak tahu lebih lanjut untuk teknik cut-off ini, mencari pusat putaran, awak boleh tengok pada ruang description. Saya akan letak link bagi bagaimana untuk mengetahui dengan lebih lanjut teknik cut-off ini. Sekian dahulu. Terima kasih. Bye-bye. Wassalam.